Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Kali ini, panggilan telefon magis dari Datuk Sri Anwar Ibrahim tidak mampu untuk menghentikan pertempuran antara Thailand dan Kemboja. Mungkin kali ini, Donald Trump tidak lagi menggelarkan Perdana Menteri. Datuk Sri Anwar, Mr. Prime Minister, fantastic, fantastic, fantastic. Dan mungkin juga akan jadi spastic, spastic, spastic. Siapa tahu? kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Pergolakan dekat Thailand dan Keboja memang sekarang ini tengah betul-betul memuncak. Dan kita pun rasa sangat-sangat risau sebab ialah Thailand Keboja je atas kita je kot masalahnya kan. Dan apa-apa jadi pada mereka, akan memberikan impak secara langsung dan tidak langsung kepada negara kita. Sebab negara kita ini paling hujung. Jadi, kalaulah apa pun jadi ke atas tu, kita macam mana cerita sekarang ni kan? Dan itulah, kita sebenarnya mengharapkan agar penempuran ini dapat segera berhenti. Semua pihak dapat mencapai kata putus, mencapai damai dan macam-macam lagi lah. Tetapi, kita mengharapkan sangat-sangat agar keselamatan rakyat di kedua-dua negara terutamanya kawasan-kawasan yang bertindih dapat dijamin dan juga tidak akan berlaku apa-apa kecelakaan kepada mereka. Tetapi itulah jarang perang kalau tak ada kecelakaan tuan-tuan sekalian dan memang kita sebagai jiran pun kita masih sedih, kita masih takut, masih risau dan kita pun tak bolehlah nak memihak oleh siapa. Sebab dalam kes ini ibaratnya macam kalau kita nak pukul abang, adik pula yang akan serang balik. Kalau kita nak pukul adik, abang pula yang akan mengamuk. Jadi, ya, Ibarat macam cubit perkiri pengkaran teras tu lah dalam kes talian kebu jenis sebenarnya tuan-tuan dan pembersetian. Sama-sama kita mengharapkan agar keamanan dapat dicapai dengan segera. Dan jangan pula nanti saya dengar ada komen pula kata ah, tak pula dia orang tu negara kapi nak perangkap apa-apa ke? Tidak. Kapi ke apa ke? Mereka itu jiran kita. Sekarang ini bukan sekadar keselamatan rakyat mereka yang kita risaukan. Kita risaukan keselamatan kita juga. Sebab takut benda tu melarat ke sini. Even dekat Malaysia pun melambat-lambat je pendatang Kemboja dengan orang-orang Siam. Kalau benda itu siap menjangkiti penduduk-penduduk uh, dan Kemboja dan juga Siam dan negara, negara kita dan mereka pun duduk gaduh kat sini juga. Dan macam mana? Kita pula yang tiba-tiba tak buat sepasal pula menjadi medan pertempuran mereka kat sini kan? Jadi kita tak nak semua tu berlaku tuan-tuan dan -tuan, puan-puan sekalian. Having said that, kita semua tahu juga yang Datuk Seri Anwar Ibrahim ini memang sentiasa memposisikan diri beliau sebagai pejuang, hero, wira menyamakan keadaan. Kita masih tidak lupa betapa beliau inilah yang duk mencanangkan betapa beliau lah arkitek perdamaian antara Thailand dan Kemboja Menjaja dengan begitu bangga, dengan begitu megah. Kitalah yang telah berjaya, yang pertama kali berjaya menyelamatkan keadaan Thailand dan Keboja. Tidak pernah ada mana-mana pimpinan ASEAN dari Malaysia pun sebelum ini yang berjaya menamatkan perang yang telah berlarutan sekian lama dan sebagainya. Ingat tak dia itu? Kan beliau selalu agak kata apa, membanggakan diri dan juga mempromosikan diri, mengakui konon-kononnya beliau ialah orang pertama yang berjaya menyaksikan talent kemboja duduk atas meja rundingan sign rundingan tersebut kan. Dan ialah benda itu pun turut di, apa tu, disaksikan oleh Trump dan sebagainya dan beliau pun turut juga mengatakan Trump puji dia fantastik kali. Kita mesti ingat kan. Mr. Prime Minister, fantastik. Fantastic. Fantastic. Dia guna perkataan fantastic tiga kali. Fantastic. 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 Kan? Kerana kadang-kadangnya kodoh Anwar terjala, berjaya membantu perdamaian antara Thailand dan Keboja dan macam-macam lagi lah. Kiranya memang Anwar ini sentiasa menunjukkan betapa he is the savior lah dalam keadaan Thailand dan Keboja dan he is the main man. Dia kadang-kadangnya kodoh mahu nama dia dipahat dalam sejarah sebagai insan yang telah berjaya menamatkan konflik Thailand dan Keboja. Kiranya macam nak letakkan nama beliau sebaris dengan arwah Pak Lah ketika Pak Lah berjaya menamatkan konflik antara China dan Jepun dulu kan. Ingat tak Pak Lah punya orang kata apa pencapaian terbesar diplomasi sebatang pen. Ingat tak benda tu? Kan? So kiranya Anwar mungkin nak letakkan diri beliau sebagai arkitek kejayaan Thailand Keboja. Macam tu lebih kurang tuan-tuan dan puan-puan. Dijaja semua orang kalau ikut, kan Dan ketika kekacauannya terkini tercetus pun Dengar juga, Nampak juga laporan media Anwar telah menghubungi kedua-dua pemimpin untuk mencari kata sepakat, untuk mencari jalan damai, Anwar telah menggesa kedua-dua pemimpin untuk menghentikan peperangan, kan? Macam-macam lagi lah tuan-tuan dah untuk cuba untuk mematuhi gencan senjata, kan? Ingat balik perjanjian, segala benda lah. Laporan ada, bukan tak ada. Saya yakin anda pun nampak. Sebab, yalah, kita pun tengok Facebook ke mana-mana ke tiap-tiap hari, kan? Ada je laporan tu. Cumanya tidaklah sekerap masa persediaan ASEAN dulu. Tapi ada. Tapi itulah pertempuran terus berlaku. Terus memuncak dan sebagainya. Tapi itulah. Dalam dua hari lepas lebih kurang, ada laporan media yang dikeluarkan oleh bernama dan dipetik oleh semua media dekat negara kita ini yang mendakwa Trump berkata, Kemboja dan juga Thailand bersetuju untuk orang kata pergencatan senjata, bersetuju untuk damai, bersetuju untuk menghentikan pertempuran. Dan Trump dikatakan telah mengucapkan terima kasih kepada Anwar sekali lagi kerana menjadi orang tengah. Sekali kena effort Anwar kena-kena untuk perdamaian ini. Kiranya Trump nak kata, aku dah settle kena buat ni kan? And thanks Anwar because helping me. Ah, macam tu lebih kurang. Tuan-tuan sekalian. Ada dalam media. Tengok-tengok pentaporan tetap berlaku. Dan keluarlah satu berita. Yang telah dipostkan oleh media Thailand sendiri tuan-tuan dan sekalian. Yang mengatakan Perdana Menteri Thailand iaitu Anutin Chanvirakul telah menolak cadangan dan seranan Anwar untuk sebarang gencatan senjata dan juga untuk meletakkan senjata. Mereka kata mereka tolak apa yang Anwar sarankan. Terang-terangan dia sebut tuan-tuan dan puan-puan. Terang-terangan dia kata they reject apa yang Anwar suruh. Nampak? Tapi itulah bila majlis macam tu memang besarlah news tu kat Malaysia kan? sebab tiba-tiba. Ni first time tau. Jelas dan terang Perdana Menteri Thailand dia petik dengan Anwar cakap aku tak terima apa pun kau punya proposal. Bukannya pernah, jadi sebenarnya tak pernah. Dan benda ini memang of course lah memberikan kemaluan yang sangat-sangat besarlah kalau si nak pinjam kata-kata Se Azri kan. Kemudian tak berapa lama lepas itu, Anwar mungkin ada menghubungi Perdana Menteri Anutin Chen Virakul. Dia mungkin telah menghubungi Perdana Menteri Anutin mengatakan bahawa oh saya tak pernah cadang senjat gencatan senjata sebagainya saya hanya mencadangkan agar oh, kata apa provokasi itu dapat dikurangkan kan kan dan benda ini diperakui sendiri tuan-tuan sekalian oleh Anutin dia telah tulis dekat dia punya ex betapa Anwar telah menghubungi dia men menyatakan bahawa Anutin aku bukannya cakap dengan kau ceasefire aku cakap dengan kau kurangkan provokasi Anutin cakap macam tu dan Anutin menggunakan benda itu, ayat Anwar itu sebagai bukti betapa Anwar tak pernah mencadangkan gencatan senjata. Tak pernah. Ui, itu lagi besar malu tuan-tuan sekalian. Trump dah kata dah Anwar dah tolong. Anwar dah mencadangkan itu, mencadangkan ini. Tengok-tengok Anutin kata sendiri yang Anwar tak pernah pun cadang gencatan senjata. Sebaliknya Anwar kata, janganlah, janganlah. Kau jangan provoke dia, kau jangan provoke dia. Allahuakbar. Malu tuan-tuan. Serius malu kalau ikutkan. Dan ini menunjukkan tuan-tuan dan orang sekalian. Sebenarnya, kali ini Anwar tak boleh kontrol apa-apa dah. Dan bila Anwar tak boleh kontrol apa-apa, tapi media Malaysia masih lagi kena-kenanya konor memaparkan berita apa nama Anwar ibaratnya telah sekali lagi memainkan peranan penting daripada main tayang kebuja. Benda itu memalukan. Sangat memalukan. Dan benda itu sebenarnya merupakan satu perkara yang backfire kepada Anwar kalau ikutkan. His PR is shot like hell. Anwar sekarang berhadapan dengan banyak PR yang shot. Kekalahan teguk Pakatan Harapan dekat PR Sabah. And then kemudiannya isu skandal Albert T yang terang-terangan sebut nama dia. And then penolakan rakyat Malaysia secara besar-besaran terhadap perjanjian Anwar Trump serta perjanjian MOU ketenteraan dan juga MPAXS. Dan sekarang ini. Kiranya macam Anwar sejak seminggu, dua minggu, tiga minggu ni especially bila 12 inilah memang sangat-sangat teruk. Kiri kanan depan belakang dia kena tuan-tuan Davosclan. Satu benda bak lagi sekali saya petik nama kata-kata Said Azri, kemaluan yang memang sangat-sangat besar. Dan benda ini memang sangat lah. kalau saya nak ceritalah dalam tempoh 3 tahun lebih. 3 tahun kan Anwar jadi Perdana Menteri ni. Inilah saat beliau sebenarnya yang paling teruk paling kritikal. Kiri, kanan, depan, belakang. Tak ada backup apa lagi dah masalahnya. Ditambahkan lagi dengan pergaduhan dalaman antara tim Rafizi dan juga geng-geng Chap yang digelar sebagai Chap Plus. And kemudiannya berkenaan dengan Anwar di kiri, kanan, depan, belakang berhubung dengan isu perlombakan kabinet. Dan kemudiannya DAP pula bagi amaran pada Anwar kena buat reformasi, kena ikhtiraf UEC dan macam-macam lagi. Saya kira memang Anwar dalam keadaan yang Tidur pun dia takut sekali masalahnya tuan-tuan dan puan-puan. Tapi itulah, inilah masalahnya bila dari awal beliau memposisikan diri beliau sebagai seorang yang ultra hebat dengan secara yang sangat poyo sebenarnya. Sebab saya tengok ada kecenderungan daripada penyokong-penyokong kerajaan madani ini kan, anak-anak papa, wala cukai ini. Mereka dok kata, oh Walaun sukalah orang berperang. Walaun memang suka perang. Saya tak faham lah kenapa Walaun berperang yang macam ni. Kita sekarang tengah risau tentang perang. Dia boleh peli, dia boleh sindir. Seolah macam hendak memperlekehkan usaha Anwar yang cuba hendak damai. Kita nak damai tapi Walaun tak nak damai. Ni macam ni lah. Wahai Walaun cukai sekian. Siapa je yang tak nak damai? Semua nak damai. Semua nak aman. Semua tak suka tengok perang tu laku. Tetapi yang kami tak suka lagi ialah bila tengok Anwar poyo sana sini. Anwar dok poyo kata, oh saya selesaikan itu, oh saya selesaikan ini, saya call itu, saya call ini. Fantastic, fantastic, fantastic. kejadah semua tu. Dia ibarat macam, ada orang tu baik dengan kau lah kan. Dia tolonglah, mungkin tolong tolakkan sampah-sampah uh, di sampah -sampah rumah kau ke, mungkin tolong betulkan pokok kau ke, mungkin tolong repairkan tayar kereta kau ke. Tapi dia poyo. Dia kata, saya telah bantu ni. Ni rumah ni banyak sampah tau. Saya telah bantu bersihkan sampah dia. Saya dah bantu tau. Tayar dia tu saya tolong repair. Memanglah dia tolong. Tapi kita yang mendengar ni pun, eh, poyoknya kau kan tak payahlah kena bangga diri sangat kau tolong orang. Nampak tak kat situ, tuan-tuan sekalian? That is the point. Kalau orang macam yang tadi tu, yang poyok tu, kalaulah berada keadaan di sini kita ni, dah lama kita pulau dia dah. Dah lama kita campak dia keluar. Ataupun boleh bodoh pun, nampak dekat mamak kita tak kerti je. Poyok hmm, lah mamak ni, kagak-kagak mula bagi diri tu. Nampak? Apatah lagi seorang Perdana Menteri yang menjajah perkara yang hampir sama setiap hari? Benda ni memanglah menyebabkan rakyat macam hmm, Sembang aku tengok talent tetap benda-benda pun. Thailand tetap perang juga, tetap nak bergaduh juga kan. Tetap juga nak angkat jatuh semua. Tengok-tengok datang Anwar ke, ah, kata, Oh dah selesai, dah selesai, aku dah call. Nampak tak? Jadi isu ni di sini, kita bukan suka perang. Kita sebenarnya tak suka kepoyoan. Itu je pun. Harap jelas kat sini. Tapi itulah. Kepada Datuk Sri Anwar, saya faham anda dah berusaha. Dan kejayaan usaha anda itu bukannya terletak pada anda. Kejayaan usaha anda itu terletak kepada keizinan Allah. Kalau Allah tak bagi izin, anda buatlah macam mana sekalipun, tak jadi apa. Tapi kalau Allah bagi izin, anda cakap sekali je, benda settle. Jadi, kena ingat. Kalaulah kita ini benar-benar menjadi arkitek itu, arkitek ini pun sekalipun kan. Kita kena ingat juga. Jangan tanpa baga diri dan jangan jadikan ianya sebagai satu modal untuk mengangkat martabat anda. Martabat anda tidak perlu diangkat oleh anda. Biar orang di bawah sana, rakyat jelata yang nampak kerja anda akan angkat anda punya martabat. Tengok Tuan Mahathir cukuplah. Anda dah hentam dia koraplah penyakau dan sebagainya tapi masih lagi ramai rakyat yang mengangkat Tun Mahathir sebagai bapa pembangunan negara kita ini yang masih menganggap normalilah merupakan katalis kepada Malaysia moden macam Najib Razak dicemarkan dengan kisah dan sebagainya kalau ikut adat dah lama dah nama Najib tu ni reject dengan rakyat tetapi berapa ramai lagi orang kat luar sana yang masih lagi senang dan gembira dengan bosku punya pentadbiran nampak jadi itulah Bak kata orang, respect is earned, not gain. Tapi nak macam mana? Saya faham dari dulu anda perlukan validation. Tapi orang yang hebat, dia tak perlukan validation. So, adakah anda bukan orang yang hebat? Kita pun tak tahu. Kamu kan tahu dia tu penipu. Muka dia pun muka penipu. Yang kamu berdua bijak pandai yang boleh kena tipu dengan dia tu pasal apa? Kamu berdua yang bodoh. Hamba bodoh, tuan.